Jadi dapat jilat tangan dia. Patut hantar ke semua family. Okey, yang ni. Yang ni lagi pun bulat sangat tu. Dia bulat sangat. Kan? Dia bulat sangat. Muka dia mana apa? Apa muka dia masa tu? Entah. Yang bulat tu mana tu muka dia? Dia, dia nak jilat. Macam mana sampai? Tapi dia sampai. Yang ni dia, dia nak tutup muka dia tu.